Salam sejahtera. Nama saya Mariam Mokhtar. Kesedaran yang ramai orang enggan bincang dalam pembunuhan Kadet Tentera Laut Zulfahan Osman Zulkarnain adalah ramai orang Melayu masih meletak harapan dan ingin dapatkan nasihat daripada BOMO. Pembunuhan Kadet Zulfahan pada 2017 oleh rakan sebayanya di universiti antara yang paling kejam dan paling jahat, evil, dalam sejarah universiti kita. Minggu lepas, pada 23 hari bulan Julai, 6 bekas penuntut Universiti Pertahanan Nasional Malaysia ataupun UPNM dijatuhi hukuman gantung sampai mati selepas didapati bersalah atas pertuduhan membunuh Zulfahan 7 tahun lalu. Pada saya, ada 10 soalan yang belum terjawab dalam kematian Allahyarham Zulfahan. Kalau anda belum baca keratan akhbar tentang kes ini, saya akan beri secara ringkas apa yang berlaku pada Zulfahan dalam video ini. Zulfahan diseksa selama 12 hari dan kemudian meninggal dunia akibat kecederaannya. Ia diseksa dengan tali pinggang, hos getah ataupun rubber hose semacam yang kita untuk menyiram bunga. Dia diseksa dengan penyangkut baju, clothes hanger dan setrika steam iron. Ia telah mengalami 90 kesan melecur di bahagian depan dan belakang badannya, di kedua-dua tangan dan kaki serta bahagian tubuh lelakinya. Kira-kira 80% permukaan badannya luka teruk. Kejadian ini berlaku apabila Zulfahan dituduh mencuri komputer riba ataupun laptop oleh rakan universitinya, Muhammad Akmal Zuhairi Azmal. Akmal Zuhairi adalah salah satu dari 6 tertuduh dalam pembunuhan ini. Zulfahan nafi dia mencuri komputer riba itu. Lagipun, emaknya telah beritahu polis yang Zulfahan sudah mempunyai komputer riba sendiri. Ia kata yang Zulfahan telah mengadu yang beberapa barangnya seperti telefon bimbitnya telah dicuri semasa ia di universiti. Apabila rakan tertuduh Akmal Zuhairi dapat tahu tentang kehilangan komputer riba itu, ia beritahu Akmal Zuhairi yang bapanya mahir mencari barang hilang menggunakan amalan perubatan tradisional. Pada anda dan saya, perkataan amalan perubatan tradisional bermakna ianya seorang BOMO. Selepas bapa si tertuduh ini adakan sesi solat, ia kata pula yang ia dapat firasat ataupun premonition dalam bahasa Inggeris yang Zulfahan adalah individu yang curi komputer riba tersebut. Apabila Akmal Zuhairi mendengar apa yang BOMO itu kata, ia naik marah kerana komputer riba itu baru dibeli. Ia juga berniat untuk memukul Zulfahan. Jadi, ini soalan pertama saya. Kalau anda kehilangan barang, terutama yang mahal, anda buat laporan polis kan? Mengapa si Akmal dan rakan tertuduhnya lebih yakin percayai BOMO dan gagal buat laporan polis? Yang kedua, di Malaysia ini, JAKIM dan Jabatan Islam setiap negeri diberi peruntukan wang berbilion-bilion ringgit dalam bajet untuk menaikkan taraf dan juga pengetahuan Islam di antara orang Melayu.
termasuk juga kaum ulama diberi peranan yang penting dalam kehidupan sehari rakyat Malaysia. Di sekolah pula, mata pelajaran seperti agama diberi lebih tempoh masa dalam pelajaran harian. Dan juga ahli politik sibuk menyibuk mempolitikkan agama dalam hidup seharian kita. Dari makanan, ke hiburan, ke pakaian kita dan juga stoking. Walaupun tumpuan agama berlebihan, ramai orang Melayu masih percaya pada bomoh. Jadi soalan kedua saya, apa telah terjadi pada pendidikan orang Melayu? Fakta yang ketiga, Zulfahan tidak ada chance langsungnya kerana ia diserang, diikat dan dikurung dalam tempoh 12 hari ini oleh 18 rakannya yang ambil giliran menyeksanya semata-mata hendak dapat pengakuan darinya. Dari laporan Surat Khabar, seksaan selama sejam telah bermula pada 4:45 pagi pada 22 hari bulan Mei 2017, pada pukul 5 pagi. Apabila Zulfahan nafi yang ia curi komputer itu, tertuduh ni menekan seterika pada badannya dan mereka hanya hentikan seksaan apabila mereka terdengar azan. Ini adalah kisah yang sedih di Malaysia. Dari luar, superficially, ramai orang Melayu nampak macam alim sangat. Sembayang 5 kali sehari, buat ibadat, pergi masjid, buat tarawih, pergi Mekah, pergi umrah. Tetapi hati diorang ni masih hitam dan busuk. Jadi, ini soalan ketiga saya. Apa gunanya mereka ini buat ibadat tetapi hati mereka penuh kekejaman dan niat jahat? Fakta yang keempat. Salah seorang tertuduh, Muhammad Shubirin Sabri, beritahu mahkamah yang keganasan mereka diiktiraf sebagai budaya biasa di universiti ini. Ia juga mendakwa bahawa kecurian antara kadet sering membawa kepada soal siasat secara fizikal. So an interrogation is carried out amongst them. Pada anda dan saya, ini adalah budaya buli yang pentadbiran sekolah, pentadbiran college dan juga universiti di Malaysia gagal nak kontrol. Jadi, soalan keempat, apa dia polisi pihak pentadbiran universiti untuk siasat kes-kes buli ini? Fakta yang kelima. Penyiksaan itu membuat Zulfahan jatuh sakit, tetapi ia dikurung di dalam bilik berkunci selama beberapa hari. Dipantau rapi bagi mengelakkan pihak berkuasa universiti mengetahui keadaannya. Mereka yang tertuduh merawat luka Zulfahan kerana mereka takut mereka akan menerima hukuman berat atau dipecat dari universiti. Soalan yang kelima. Kalau Zulfahan tidak hadir kelas di universiti, takkanlah pensyarahnya tak sedar. Jadi, pihak universiti gagal melindungi Zulfahan dan mengabaikan kewajipan menjaganya. Fakta yang keenam. Seorang saksi pendakwaan rasa kesian terhadap Zulfahan dan ia tulis surat pena beracun, poison pen letter, meminta dia diselamatkan. Surat itu diselitkan di hadapan Rumah Sakit Angkatan Tentera, the Tuanku Mirzan Hospital, pada 25 hari bulan Mei 2017. Tetapi mereka dalam hospital itu tidak ambil tindakan tetapi telah memviralkan surat ini. Tindakan ini menyebabkan tertuduh memindahkan Zulfahan ke bilik lain untuk elak dikesan. Jadi soalan yang keenam. Mana pergi
pihak warden hostel di universiti. Ini lagi satu kes pihak universiti lepas tangan mereka dan bersikap tidak bertanggungjawab. Fakta yang ketujuh. Pada 24 hari bulan Mei 2017, beberapa tertuduh ni membawa Zulfahan ke klinik As-Salam di Bangi, di mana Dr. Azfar Hussein setelah periksa lukanya, ia telah menulis surat rujukan untuk terima rawatan di Hospital Serdang ketika itu. Tetapi tertuduh, the accused, cuma minta luka Zulfahan dibalut dan mereka tipu bahawa ada letupan semasa menjalani latihan di Port Dickson. Walaupun doktor ini anggap luka Zulfahan tu serius dan telah menulis surat rujukan ke hospital, ia tidak pula bertanya mengapa pihak universiti sendiri ataupun pensyarah kursus tidak bawa si cedera iaitu Zulfahan terus ke hospital. Jadi, soalan ketujuh saya, mengapa doktor ni percaya sangat cerita tertuduh dan tidak sendiri buat laporan polis? Orang yang menipu dia percaya, yang cedera tu dia tak ambil tindakan sendiri. Fakta yang ke-8. Pada 31 hari bulan Mei 2017, Zulfahan sekali lagi dibawa kepada Dr. Azhar di klinik ini. Dan doktor telah mendapati cecair meleleh daripada luka di perutnya. Dan ia perhati yang Zulfahan minta bantuan rakannya untuk bergerak. He needed help to move. Zulfahan juga amat dehidrasi. He was very dehydrated. Dia juga muntah beberapa kali. Dan Dr. Azhar sekali lagi tulis surat rujukan kedua supaya tertuduh patut bawa Zulfahan ke hospital. Jadi soalan saya yang ke-8. Mengapa Dr. Azhar sendiri tidak buat laporan polis memandangkan luka Zulfahan itu lebih teruk dan mungkin tidak ada kesan ia telah dibawa ke hospital? Doktor ini juga tidak bertanggungjawab sama seperti warden dan pihak universiti ini. Fakta yang ke-9. 12 hari setelah ia diseksa, Zulfahan menjadi kaku di sebuah unit di apartmen di Sentrum di universiti itu. Barulah tertuduh bawanya ke hospital. Tetapi Zulfahan disahkan meninggal dunia pada pukul 9.30 malam. Soalan saya yang ke-9. Bila akan Menteri Pengajian Tinggi iaitu Zamri Abdul Kadir, Menteri Pendidikan Fadlina Siddiq, Naib Chancellor Universiti Pertahanan Nasional Malaysia ini dan juga Menteri Pertahanan nak beri kenyataan umum tentang kes pembulian dalam universiti dan juga terutama sekali kes ini, kes Zulfahan ini. Kes buli di universiti yang ini bukan saja yang pertama dan yang terakhir. Ramai murid sekolah, pelajar kolej dan universiti telah kena buli. Tetapi peraturan tentang buli, the policy about bullying, tidak jelas. Dan fakta yang ke-10. Soalan terakhir saya. Seorang yang tidak bersalah dibunuh. Zulfahan telah dibunuh. 6 lagi tertuduh akan digantung sehingga mati. Dan 12 lagi tertuduh akan dipenjarakan kerana penglibatan mereka dalam membunuh Zulfahan. Selepas semua ini, kita nak tahu siapa dia yang telah mencuri komputer riba
ataupun laptop itu. Terima kasih kerana sudi menonton. Jumpa lagi. Kalau anda suka video saya, sila tekan like dan subscribe pada channel YouTube saya. Pertimbangkan menyertai laman Patreon saya. Terima kasih.